Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saya terima nikah Suriani binti Sarwan dengan mas kahwin $100 tunai. Boleh sah? Alhamdulillah kita boleh terima Izafi. Jadi sah insyaAllah. Jadi tahniah untuk awak dan sekarang bersama awak ya. Terima kasih pasal kau beri percayaan pada aku untuk bawa kau sanding sebagai pengamping kau. And hari ini majlis kau, alhamdulillah, insyaAllah semua jalan dengan lancar. Okay, dengan ucapan selamat pengantin baru, semoga both of you kekal hingga ke jannah. Okay. Daripada saya, Kueng, selamat pengantin baru. Ingat eh, dalam malam perkahwinan tak ada orang kata smooth sailing. Mesti ada gaduh apa, tapi korang ansur. Alright, enjoy.